Hai guys, saya ni nak bawa korang makan kat Tamarind Square dekat 10 Pot Steamboat and Grill. Sebab tengah viral dan dekat dengan rumah aku, so kita pergi je. Jom tengok apa yang viral sangat, apa yang hype sangat tempat ni. Macam biasa, tak Malaysian lah kalau tak gigih beratur panjang. Untuk harga dewasa RM39.50 untuk lunch hour dan RM48.50 untuk dinner. Budak-budak pula 50% off. Jangan lupa ada plus-plus je servis tax dan lain-lain. Kedai ni buka 11am sampai 12am. Sesuai lah untuk makan banyak time lunch. Environment dia okey, selesa, luas, cantik dan seating pun banyak. Hari ni aku nak try bubur dengan tom yum sebab jarang ada tempat yang serving bubur. Untuk set dia orang bagi ayam, daging, kambing, ikan dan udang, semua dua bekas. Macam simbol-simbol lain ada kuih-kuih, kek, buah, sayur-sayur dan berbola-bola. Variety okey. Tengok tu macam-macam ada. Tak tahu nak pilih apa dulu. Macam kebanyakan tempat juga ada ice cream for dessert, ada dua air dan juga ada goreng-goreng biskit. Menyelerakan, jom kita start makan. Sebelum tu kita ambil sos dulu. Aku suka mix sos sukiya, nyam-nyam. Okeylah, nak start menggrill. Korang tengok je lah aku makan je. Nanti hujung-hujung aku bagi review. Wah, spaghetti dia sedap. Boleh tahan. Nasi pun sedap. Daging pun sedap. Nyam-nyam. Jangan lupa eat your green guys. Be healthy. Bagilah balance sikit lemak-lemak yang korang nak makan tu. Oh, lupa nak beritahu, diorang ada outdoor seating juga. Overall pendapat aku, kalau steamboat and grill kena sup dia sedap, barulah everything else sedap. Sebab basically benda-benda lain dia sama je macam kedai-kedai steamboat yang lain. And overall tempat dia okay, makanan pun nice. Aku boleh bagi 4 star out of 5. Aku recommend korang cuba and try sendiri. Okeylah, untuk last aku makan puding dan juga aiskrim. Nah, aku suap sikit. Overall makan dua orang campur tax semua, plus minus dia dapatlah RM100.90 untuk dua orang. Okeylah, nak sambung jalan. See you guys in my next video. Bye.